Baik, segmen sukan dimulakan dengan saingan cabaran hoki AIS Piala Asia 2019. Malaysia mencatat kekalahan kedua selepas akur dengan Filipina 4-7 dalam perlawanan ketiga kumpulan A di Minis Damansara, Selangor. Selepas tewas kepada juara bertahan Mongolia Ahad lalu, skuad kendalian Andy Chang bermula baik apabila mendahului awal permainan dengan 2-0. Brandon Tan Wai Kin berjaya memperoleh gol pembukaan disusuli gol kedua Muhammad Oriza Amanda selang seminit. Kemudian, bagaimanapun dalam tempoh 7 minit sebelum babak pertama tamat, Filipina berjaya mengikat kedudukan 2-2. Bersambung babak kedua, skuad Malaysia sekali lagi berjaya mendahulu menerusi jaringan Muhammad Oriza dan Ilhan Mahmud Hanif pada minit ke-21 dan ke-22. Skuad Daniel Gordon sekali lagi menyamakan kedudukan menerusi John Steve dan Jose Inigo Anton Cadiz, menjadikan kedudukan 4-4 ketika memasuki rehat. Bersambung babak terakhir, pemain Filipina John Steve menjadi wira apabila menjaringkan hat-trick. Selain Han Aro Regencia melengkapkan kemenangan bergaya Filipina. Sekaligus Filipina menghuni tangga kedua kumpulan A dengan 6 mata berkongsi mata dengan pendahulu Mongolia. Malaysia menduduki tangga ketiga dengan 3 mata selepas 3 perlawanan. Kekalahan ini menyaksikan Malaysia perlu mengharungi 2 perlawanan untuk menghidupkan peluang mara ke final.